Buah-buahan mangsa salmon, Sabturiah Lakidau 66 tahun ketika memberikan keterangan bersumpah dalam prosiding di akhir kes pembelaan telah mengundang suasana hibah dalam kalangan orang ramai termasuk ahli keluarganya. Menurut satu kenyataan media, saksi pendakwaan SP21 itu dipanggil semula untuk memberikan keterangan bersumpah secara lisan bagi pemberatan hukuman terhadap bekas polis tentera Darmadi Sulaiman 42 tahun yang didakwa membunuh suaminya dan merompak mangsa pada 7 tahun yang lalu. Oleh itu, prosiding didengar Hakim Mahkamah Tinggi Dato' Ansem Charles Fernandes, Sabturiah menyatakan akibat kejadian dia kehilangan suami dan tinggal seorang sehingga takut dan trauma untuk keluar rumah. Jelas Sabturiah Lakidau, dia mengalami trauma berbulan-bulan dan hanya makan bubur kerana lidahnya dipotong. Selain itu, Sabturiah Lakidau juga kehilangan sumber pendapatan kerana tidak dapat bekerja, tangan kiri cacat dan kebas sejak kejadian hingga kini. Dalam pada itu, Sabturiah berkata dia redha dan menerima keputusan hukuman yang sudah diputuskan di mahkamah. Terdahulu, Ansem mendapati Darmadi bersalah dan disabitkan kesalahan selepas gagal menimbulkan keraguan munasabah terhadap kes pendakwaan bagi pertuduhan membunuh mengikut Seksyen 302 Kanun Keseksaan KK dan Seksyen 394 Kanun Keseksaan kerana salmon dengan menyebabkan kecederaan. Kejadian berbahaya boleh berlaku di mana sahaja. Diharapkan semua masyarakat sentiasa berhati-hati walau di mana jua anda berada. Apapun, diharapkan mangsa Sabturiah Lakidau untuk terus tabah dalam menghadapi dugaan hidup.